Tiada perbincangan mengenai kedudukan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob dalam mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu. Perkara itu disahkan Timbalan Presiden Bersatu Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu. Menurut Ahmad Faizal, mesyuarat itu sebaliknya membincangkan persiapan untuk menghadapi pilihan raya di samping masalah kos sara hidup dan masalah harga makanan yang tinggi. Kami tak ada bincang tentang kedudukan Perdana Menteri. Kami menyokong Perdana Menteri sedia ada. Dan kami mahukan satu kerajaan yang stabil yang boleh memberi fokus kepada masalah rakyat, bukannya kepada masalah peribadi, bukan kepada masalah politik. Masalah rakyat perlu diutamakan. Itu yang telah kami bincangkan. Kalau ada ura-ura berkenaan pembincangan lain itu, bohong. Sebelum ini, sebuah portal berita melaporkan mesyuarat MPT Bersatu pada 8 Jun lalu antara lain membincangkan kedudukan Perdana Menteri sekiranya Bersatu mendapat sokongan daripada Parti Pejuang Tanah Air Pejuang, Ahli Warisan Sabah Warisan dan Pakatan Harapan PH.